Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbish rahli sadri wa yasili amri wa hlul uqdatan min lisani kahu qawli. Saya Ustazah Nurma binti Wa'umbong daripada SMK Bukit Besar Terengganu. Mengucapkan ribuan terima kasih kepada Jabatan Pendidikan Negeri Terengganu di atas peluang yang diberikan kepada Sazah untuk bersama-sama dengan anak pelajar SPM bagi menghadapi SPM yang bakal tiba nanti. Ya, di, pada kali ini kita akan menghayati dan mematakan diri anak-anak dengan teknik menjawab soalan pendidikan Islam SPM kertas 2020 Kod 1223/2 tahun 2021 baiklah kita akan mengikuti dulu mengenai pengisian yang saya zahatkan kongsikan bersama dengan anak-anak bagi memantapkan anak-anak menjawab soalan supaya kita dapat menguasai dan memperolehi markah yang sebaik mungkin. Ya? Okey, yang pertamanya kita akan ikuti terlebih dahulu mengenai format soalan SPM 2020. Kemudian kita akan lihat pula kata kunci soalan, bagaimanakah apa kata kunci dia soalan untuk memudahkan anak-anak menjawab dengan baik dan akhirnya kita akan lihat bentuk-bentuk soalan dan bagaimana caranya untuk kita menjawab soalan tersebut. Baiklah, saya akan mulakan dengan pengisian yang pertama iaitu format SPN 2020 yang kita akan lihat secara sepintas lalu. Okey, formatnya adalah terdiri daripada dua kertas. Kertas satu, kod satu, dua, dua, tiga, selai satu, terdiri daripada dua bahagian, iaitu bahagian A, mengandungi soalan objektif, dua puluh soalan dan soalan isi tempat kosong, ya juga dua puluh markah. Okey. Manakala bahagian B terdiri daripada soalan subjektif yang mengandungi empat soalan. Ya, tiga soalan mesti dijawab. Soalan satu dan soalan dua mesti dijawab. Manakala soalan tiga dan empat anak-anak hendaklah -anak memilihnya. Itu bagi kertas satu. Okey, baiklah kita lihat pula soalan kertas dua. Soalan kertas dua terdiri daripada lima soalan. Kandungannya ialah mengenai ayat Al-Quran, hadis, Jawi dan tulisan Jawi. Okey, masanya ialah selama 1 jam 40 minit. Baiklah. Pada kali ini, ustazah akan menekankan kepada kertas 2. Okey, kemudian kita akan lihat pula kata kunci soalan. Ya. Kenapa ustazah menerangkan kepada anak-anak supaya anak-anak dapat menjawabnya dengan tepat sebagaimana kehendak soalan. Okey, yang pertama ialah soalan mengenai kata kunci dia ialah nyatakan atau senaraikan. Okey, untuk soalan ini jawapannya mengenai fakta yang ringkas sahaja anak-anak. Sebaik-baiknya dua patah perkataan. Ya, contoh saya bawakan di sini nyatakan dua golongan yang mempersendakan agama Allah. Apakah jawapannya anak-anak? Okey, baiklah. Dua golongan tersebut ialah yang pertama murtad, ya, golongan yang kedua munafik dan yang ketiga golongan musyrikin. Dan anak-anak boleh beri jawapan lain. Ya, apa yang saya beritahu ni ialah kita hanya bila soalan tu nyatakan anak-anak tidak perlu menjelaskan. Ya, maksudnya tak perlulah anak-anak kata uh, golongan murtad iaitu orang yang keluar daripada Islam. Ah, ha, tak perlu. Ya, cukup dah dengan kata kunci soalan nyatakan. Baiklah. Seterusnya kita akan lihat pula soalan jelaskan. Okey, untuk soalan jelaskan, jawapannya mesti ada penjelasan. Ya. Eh? Okey, sebaik-baiknya anak-anak menggunakan tiga patah perkataan. Ya. Eh? Dan tidak memerlukan kepada huraian. Ya, yeah? lebih sedikit daripada soalan nyatakan. Bagaimana contohnya kita akan lihat nanti. Ya. Eh? Okey, seterusnya soalan terangkan ataupun bagaimanakah ataupun huraikan. Bagi soalan ini jawapan dia memerlukan dua lapis jawapan anak-anak. Perlu diingat, ya. Okey, apa yang diperlukan dua lapis maksudnya memerlukan isi dan huraian. Bagaimana untuk menghurai ya bagi membantu anak-anak menghurai isi tersebut, anak-anak hendaklah -anak menggunakan kunci penyambung di antara isi dan huraian. Ya, kita menggunakan kata hubung, bukan kata pe pelengkap. Okey, bagaimana contoh dia? Contohnya ialah okay, kata kunci penyambung ini ialah supaya, agar, kerana, untuk seperti contoh ya dengan ya barulah kemudian dah kita buat isi kita sambung dengan kata, kata kunci penyambung supaya ke agak ke apa barulah kita mudah untuk membuat huraian ya perlu diingat anak-anak untuk soalan terangkan bagaimanakah huraikan kita perlu ingat bahawa mesti ada dua lapis jawapan iaitu isi dan huraian. Baiklah, seterusnya saya akan membawa anak-anak mengikuti bentuk-bentuk soalan. Baik. Kita akan lihat di antara bentuk-bentuk soalan yang terdapat dalam kertas 2. Yang pertama mengenai pengajaran ayat atau hadis. Yang kedua mengenai hikmah suruhan atau larang. Kemudian yang ketiga kita akan lihat sebab larang dan ciri-ciri soalan kesan, akibat atau implikasi, soalan cara, tindakan, usaha dan atau lang ataupun langkah-langkah ya, soalan penulisan jawi sama ada tulis jawi ataupun merumi. Kemudian ayat afazan dan tajwid dan akhir sekali mengenai soalan kebat. Ya, saya akan menerangkan bagaimana untuk anak-anak menjawab soalan supaya jawapan kita tu memang hebat dan mendapat markah yang sebaik mungkin dapat makan penuh ya ha mengelak daripada dipotong markah bukan dipotong di, tidak mendapat markah ya walaupun soalan tu kadang tu kita merasakan soalan tu terlalu senang tetapi kita kenapa kita salah ya ha jadi pada kali ini saya akan bawa anak-anak supaya anak-anak faham -anak betul-betul bagaimana untuk menjawabnya so, untuk kita menguasai soalan tersebut baiklah kita akan teruskan kepada tajuk soalan yang pertama iaitu soalan pengajaran ayat atau hadis. Okey, untuk soalan pengajaran ayat atau hadis, jawapan dia yang pertama mestilah jawapan tu berdasarkan kepada ayat atau hadis yang dibawa. Okey. Jawapan anak-anak hendaklah -anak bermula dengan perkataan kita hendaklah Kemudian apa dia? Agar apa? Eh? Okey, selepas perkataan kita hendaklah untuk memudahkan anak-anak menjawabnya, ya teknik di sini ustazah nak bawakan pada anak-anak sebab soalan ni bagi ustazah ia adalah satu uh, soalan yang sangat senang ya eh? seolah-olah sebagai satu bonus sahaja apa yang kita faham daripada ayat tersebut ataupun hadis tersebut itulah pengajaran yang kita boleh ambil ya eh? okey apa yang Ustaz masukkan di sini selepas perkataan hendaklah ditulis perbuatan tengok kepada perkara dalam ayat itu mengenai apa sekiranya perkara yang baik kita gunalah perbuatan yang baik ya eh? Okey, sekiranya per, uh, perkara yang buruk, kita gunalah istilah perbuatan yang buruk. Yeah? Okey, apa maksud sazah ni? Kita hendaklah. Kalau sekiranya perkara, uh, perkara tersebut perkara baik, kita buatlah uh, mengamalkan ke ataupun perbuatan yang dah telah ada pada ayat tersebut. Ataupun uh, perkara, sekiranya perkara buruk, kita guna pula perkataan menjauhi, mencegah. Ya? Okey. Apa yang sazah masukkan ni kita tengok pada contoh. Ya? Okey. Dan juga isi boleh juga diambil daripada soalan mengenai ayat ataupun hadis. Maksud sazah di sini ialah bila dibawa di soalan tu mengenai sesuatu ayat, dalam kandungan soalan tu ada dia bertanyakan mengenai perkara-perkara tertentu yang ada kaitan dengan ayat di atas ya ini juga anak-anak boleh menjadikan sebagai satu isi okey kita tengok contoh dia bersama okey a so saya ambil contoh sini daripada ayat al-Quran surah al-an'am ayat 165 ya yang peperiksaan kita percubaan kita baru-baru ini Okey, di bawah ayat tu memang ada dalam soalan periksa, ayat di atas menerangkan tentang tugas manusia sebagai khalifah di muka bumi ini. Maknanya, di soalan tu dah memberitahu kepada kita, ayat di atas ni adalah mengenai tugas manusia sebagai khalifah di muka bumi ini. Jadi, soalan dia apa dia anak-anak? Kita tengok. Okey, berdasarkan ayat di atas, nyatakan dua contoh amalan mengabdikan diri kepada Allah. Ya, itu soalan pertama. Okey, yang Ustazah nak ketengahkan kepada anak-anak pada kali ini ialah mengenai soalan dua. Terangkan dua pengajaran daripada ayat di atas. Ya, ha, bagaimana kita nak menjawab soalan ini? Ya. Di sini Ustazah dah tanda ya. Uh, ayat di atas menerangkan tugas manusia sebagai khalifah di muka bumi Allah. Ustazah dah uh, warnakan ya untuk memudahkan anak-anak faham. Apa yang Ustazah masukkan dah ada sebetul-betulnya di, jaw di jawapan dia isi kita boleh ambil di sini. Okey terangkan dua. Bila anak-anak melihat kepada kunci soalan tu terangkan, secara automatik soalan ni memerlukan, ya betul, memerlukan dua lapis jawapan. Okey, bagaimana menjawabnya? Okey, kita tengok. Okey, contoh menjawab ya contoh jawapan dia dua pengajaran ayat yang pertama kita hendaklah melaksanakan tugas sebagai khalifah di bumi Allah yang saya ambil daripada kerap apa ni tajuk bawah bawah kepada ayat tadi anak-anak hendaklah tambah dengan huraian agar hidup aman damai Okey. Yang kedua, anak-anak boleh ambil daripada soalan yang bertanyakan mengenai mengabdikan diri kepada Allah. Di ini boleh dijadikan sebagai satu isi. Kita hendaklah mengabdikan diri kepada Allah agar dikasihi oleh Allah. Okey, yang ketiga dan seterusnya bolehlah anak-anak tambah sendiri dan buat sebagaimana yang Ustazah telah tunjuk. Contoh bagaimana untuk menjawab soalan Pengajaran ayat. Apa yang perlu diingat di sini hendaklah ada perkataan kita hendaklah yang menggambarkan pengajaran ataupun anak-anak nak menggunakan perkataan lain kita wajarlahkan pun boleh. Tetapi bagi Ustazah adalah lebih baik, lebih senang anak-anak guna kita hendaklah. Berapa anak-anak guna pun tak apa. Ya, dia bukan satu pengulangan. Dia adalah satu penegasan ataupun pengajaran yang kita dapat ambil. Okey. Baiklah anak-anak, kita akan sambung pula kepada soalan yang berbentuk lain. Ustaz anak-anak dah boleh menguasai soalan pengajaran ayat yang cukup senang ini. Okey. Kita sambung pula kepada soalan yang seterusnya. Baiklah, kita akan lihat pula soalan hikmah suruhan ataupun soalan hikmah larangan. Bagaimana untuk menjawab soalan ini anak-anak? Perlu diingat ada tiga perkara yang perlu anak perhatikan di sini supaya jawapan yang kita buat adalah jawapan yang tepat. Okey, tiga perkara tersebut yang pertama jawapan mestilah mendatangkan kebaikan daripada perkara ataupun perbuatan soalan tersebut. Dan perkara yang kedua, anak-anak mestilah lihat soalan tersebut fokus dia kepada siapa? Ya, kepada individu atau masyarakat ataupun negara. Dan perkara ketiga yang perlu anak ingat, soalan hikmah suruhan ataupun hikmah larangan bukanlah kesan ya dia bukan kesan dia ialah hikmah ya perkara yang mendatangkan kebaikan okey baiklah kita tengok contoh contoh dia soalan jelaskan dua hikmah larangan meminum arak ya jawapannya dua hikmah larangan tersebut ialah yang pertama mengelak daripada berlakunya permusuhan dan pergaduhan yang kedua menjaga kewarasan akal yang ketiga menghalang berlakunya jenayah ataupun maksiat ya ketiga-tiga jawapan ini ialah mendatangkan kebaikan Ya, ini yang Sazah maksudkan. Ya, bila hikmah sesuatu yang mendatangkan kebaikan. Okey, sekiranya ada jawapannya ditulis dikasihi oleh Allah. Macam mana ni anak-anak? Boleh diterima ataupun tidak? Ya, betul. Salah jawapan ni. Ya, tidak diterima. Kenapa tak diterima soalan dikasihi oleh Allah? Sebab ia adalah kesan. Okey. Kemudian kita akan lihat pula soalan sebab larang. Ya? Kita nampak macam sama sahaja soalan hikmah larang dengan sebab larang. Tetapi sebetulnya ia adalah berbeza. Okey, kita tengok pula ya. Sebab larang, apa dia yang perlu anak-anak perhatikan. Jawapan dia mestilah membawa kepada keburukan. Ya jelas sekali dia berbeza dengan hikmah larang tadi. Hikmah larang tadi ialah mendatangkan kebaikan manakala sebab larang mendatangkan keburukan ataupun perkara-perkara negatif daripada perkara ataupun perbuatan soalan. Ya. Ha, perkara yang kedua anak-anak mestilah lihat kepada fokus soalan sama ada kepada individu, masyarakat ataupun negara ya perkara yang ketiga sama juga seperti tadi ya soalan ni sebab larang bukannya uh, dia nakkan kepada kesan ya nah, kita tengok contoh okey jelaskan dua sebab Islam melarang umatnya meminum arak jawapannya dua sebab larangan yang pertama mencetuskan kepada pemusuhan dan pergaduhan yang kedua mengakibatkan penyakit fizikal dan mental yang ketiga menjurus kepada maksiat Ketiga-tiga ni semuanya mendatangkan keburukan. Ya, anak-anak. Ia berbeza dengan hikmah tadi yang mendatangkan kebaikan. Ya, Dan perlu diingat juga sekiranya diberi jawapan dimurkai oleh Allah, juga kita tidak terima. Ya, Salah anak-anak. Kenapa salah? Kerana ia adalah kesan. Okey. Saya harap anak-anak telah faham soalan untuk hikmah larang ataupun sebab larang, ya? Yeah? Okey. Baiklah, seterusnya kita pergi pula kepada soalan ciri-ciri. Bagaimana dan apa yang perlu kita uh, perhatikan di sini ialah yang pertama jawapannya, mestilah anak-anak menulis kategori sesuatu perkara ya untuk menjawab soalan ciri-ciri perlulah ditulis kategori sesuatu perkara dan perlu diingat soalan ciri-ciri bukan soalan dia nakkan sifat dan juga bukan contoh ya perlu diingat di sini okey terlihat contoh contoh soalan ya anak-anak Okey, jelaskan dua ciri makanan yang halal dan baik. Okey, jawapannya dua ciri makanan yang halal dan baik. kita lihat, saya senaraikan di sini. Ya, ha, jawab, jawapan dia yang pertama makanan yang berkhasiat. Betul atau salah anak-anak? Okey, betul. Okey, ciri yang pertama ialah makanan yang berkhasiat. Yang kedua ialah roti canai. Nak nak betul ke salah ni? Ha. ya yeah, salah. Ya, yes, kenapa salah Hoti channel? Ia adalah cun, contoh. Okey, yang ketiga makanan yang manis. Betul ke salah? Ya, juga salah kerana ia adalah sifat makanan tu yang manis. Okey, yang keempat, makanan yang ada cop Halal JAKIM. Okey, betul. Makanan yang kelima makanan yang diperbuat daripada bahan yang halal. Okey, ini juga betul. Ya, baik anak-anak dah boleh membezakan di antara ciri-ciri uh, dengan uh, contoh ataupun sifat sesuatu tu, ya. Kita mesti bezakan, ya. Bila, ingat anak-anak, bila soalan tu berkehendakkan kepada ciri-ciri, kita cari kategori sesuatu perkara tersebut. Okey, seterusnya kita akan terus kepada tajuk soalan, kesan atau akibat ataupun implikasi. Ya, yeah. Okey, jawapannya yang pertama kita kena pastikan bahawa jawapan yang soalan itu berkehendakkan kepada perkara positif ataupun negatif. Yang kedua, soalan itu berkehendakkan ataupun fokus kepada siapa? Kepada individu, masyarakat ataupun negara. Ya. Dan perkara yang ketiga, ADM. Ustazah fokuskan uh, tulis ringkas di sini ADM. A itu adalah Allah, diri, masyarakat ataupun negara. Ya. Ha maknanya uh, kesan daripada Allah, kesan daripada diri sendiri, ya terhadap diri sendiri, ter, masyarakat ataupun negara. Okey. tengok contoh soalan. Jelaskan dua akibat terhadap seseorang yang tidak menjaga maruah diri. Ya, soalan kita baru ni, soalan percubaan. Apa jawapan dia anak-anak? Okey. Yang pertama, dimurkai oleh Allah. Okey, yang kedua dipandang hina oleh masyarakat. Ya? Ha, okey, ini jawapannya. Jadi anak-anak kena pastikan terlebih dahulu bila kita lihat pada soalan tu, jelaskan dua akibat terhadap seseorang yang tidak menjaga maruah. Maknanya ini adalah kesan yang negatif, yang tidak elok. Ha, akibatnya ha, sekiranya daripada Allah dimurkai oleh Allah daripada masyarakat dipandang hina oleh masyarakat ya ha? okey bila kita lihat kepada soalan ni dia adalah fokus kepada individu okey okey seterusnya kita lihat pula soalan cara atau tindakan atau usaha ataupun langkah-langkah Ya, soalan seperti ini anak-anak perlulah lihat fokus dia yang pertama, lihat pada soalan tu dia nak sama ada cara tu yang meliputi secara lisan, hati atau perbuatan. Sekiranya ada pada soalan tersebut. Kalau tak ada, memanglah mudah untuk anak-anak menjawab. Maknanya dia umum. Ya. Okey. Yang kedua, anak-anak perlu lihat fokus kepada siapa. Ya, kepada cara kepada diri sendiri ataupun cara kepada pihak ke yang kedua, maknanya anak-anak dengan rakan anak-anak ataupun kepada masyarakat, ya, ataupun negara. Kena pastikan dulu. Contoh. Jelaskan dua cara anda memelihara agama Allah. Bila kita lihat soalan ni, apa jawapan dia anak-anak? Ya, dia nak cara anda. Anda maknanya diri sendirilah. Ya, apa dia? Ha, menghadiri majlis ilmu, berdamping dengan orang soleh. Okey. Ya, ha, sentiasa berakhlak mulia. Okey. Ya, ha, Saadi bila soalan ni dua cara anda menunjukkan soalan ini fokus kepada individu diri anda maknanya diri anak-anak sendiri ya dan uh, ustazah uh, nak jelaskan juga soalan jelaskan ha sebagaimana yang telah saya beritahu uh, sebaik-baiknya soalan ni dia tidak memerlukan kepada huraian. Jadi untuk memudahkan anak-anak, anak-anak boleh menambah perkataan sentiasa, ya. Kalau anak-anak tulis akhlak mulia saja salah. Ya. Untuk menjelaskannya sentiasa berakhlak mulia. Ya. Cukup senang soalan ni, jadi perlu diingat kepada dua perkara sebelum kita menjawab pastikan soalan tu uh, kehendak soalan tu kepada cara macam mana lisan ke hati ke perbuatan kemudian terlihat pada fokus ya untuk memudahkan anak-anak okey seterusnya saya akan teruskan kepada soalan tulisan jawi Okey, perkara yang sangat dititik beratkan dalam tulisan jawi ada beberapa perkara. Yang pertama dari segi huruf. Ya, sama ada huruf K itu kita tukarkan pada kaf atau qaf, ya, ataupun huruf H, ya, kepada H ataupun H. Ya, ha, itu perkara yang dititik beratkan. Sama ada betul tak anak-anak uh, buat huruf tu tersebut. Okey, kemudian titik Ya, dia ambil kira juga titik Misalnya anak-anak salah buat, ya, uh, pa tu tak letak titik. Uh, ha, jawapan tu salah lah. Ya, ha, perkara yang titik beratkan. Kemudian seterusnya perkara yang dititikkan, uh, dititik beratkan tentang apa? Tentang kedudukan Hamzah. Anak-anak perlu ingat kedudukan Hamzah ni ada dalam enam keadaan. Ya, yang pertama Hamzah di atas Alif. Yang kedua Hamzah di bawah Alif. Yang ketiga Hamzah terletak satu petiga dari atas ya di antara alif dengan huruf selepasnya ya ha, dan yang keempat hamzah uh, sama parah dengan alif hamzah yang diberi rumah hamzah duduk di hadapan ya ha, ini kedudukan-kedudukan hamzah yang di akan diperhatikan semasa anak-anak menjawi. Okey. Kemudian perkataan yang anak-anak um, perlu tahu juga, perkataan yang tidak terikat dengan mana-mana kaedah ataupun dia dah tetap macam tu. Ya, apa dia huruf tu? Ah ha, ni senarai dia ada 22 uh, per, uh, huruf yang perlu anak-anak ingat bagaimana untuk menulisnya. Dan dalam pada itu, ya, walaupun sebegitu dia tidak berubah tapi ada dua pe, pengecualian kecuali yang pertama sekiranya huruf dua huruf ini ditambah dengan imbuhan belakangnya maka dia kembali kepada perkataan asal contohnya itu alif ya ta uh, perkataan yang tetap dia kemudian bila ditambah itulah anak-anak hendaklah -anak menambahnya alif ya ta wow lang ha ya yeah? nah ha, tambah kembalikan semula huruf waw dia jadi itulah ya eh? itu kecuali yang kedua eh, yang pertama yang kedua ialah kecuali tiga huruf ini tidak berubah walaupun ditambah imbuhan belakangnya iaitu kepada ya eh? pada eh? daripada ha, itu tiga perkataan tu dia tidak berubah ya kepada daripada kemudian pada ya yang atas ni. Okey, tiga huruf ni tidak berubah walaupun di ada imbuhan belakangnya. Okey, baiklah anak-anak. Sazah -anak. akan sambung pula kepada soalan lain ya. Tapi perlu anak-anak ingat di sini, tulislah tulisan cawi, cuba menjawab, jangan tinggal kosong, cuba buat dalam bentuk uh, perkataan yang dibuat dalam petikan dan susung huruf tu. Yang anak-anak tahu, anak-anak buatlah. Kalau tak tahu, cuba menjawabnya. InsyaAllah akan dapat markah di situ. Okey, kita akan sambung pula tajuk yang seterusnya. Seterusnya soalan ayat Afazan dan Tajwid. Di sini perlu anak-anak ingat untuk ayat Afazan hendaklah ditulis secara mendata. Contohnya susun semula ayat di bawah mengikut tertib di dalam Al Quran. Anda dikehendaki menulis nombor sahaja secara mendata. Di sini anak-anak perlu ingat soalan ini berkehendakkan supaya kita menulis nombor sahaja. Bermakna anak-anak tidak perlu menulis ayat. Ya, tiada maka bonus kiranya anak-anak buat salin kesemuanya potongan ayat. Ya, ha, jadi saya tegas sekali lagi hendaklah ditulis nombor sahaja dan nombor itu hendaklah ditulis secara mendata. Contoh penulisannya ialah anak-anak buat. Empat, dua, satu dan tiga. Ya? Ha, jadi, saya tegas sekali lagi, tidak perlu menulis potongan ayat. Hanya menulis nombor sahaja. Okey, seterusnya kita lihat soalan untuk tajwid. Ya, peringatan di sini biasanya soalan dalam tajwid mengenai dua bentuk iaitu menentukan hukum dan cara bacaan. Bagaimana untuk menulisnya untuk soalan hukum? Ya, hendaklah anak-anak tulis dua kalimah ayat untuk menunjukkan hukum tajwid dan digaris hukum tersebut. Ya, bermaksud, kita tengok contohlah senang ya contohnya tulis tiga potongan kalimah daripada ayat al-Quran di atas yang mengandungi hukum mim mati dan cara bacaan ya jadi anak-anak hendaklah -anak menulis dua kalimah ayat iaitu hum ya hom, dan juga lifurujihim hum satu kalimah dan lifurujihim adalah kalimah yang kedua kemudian digaris hukum. Di garis hukum yang menggambarkan huruf mim mati bertemu dengan huruf lam. Ya, ini yang Ustazah masukkan anak-anak untuk selamat anak-anak daripada berlakunya kesilapan. Sekiranya anak-anak menulis huruf adalah tidak tepat dan tidak diterima. Ya, jadi untuk selamat anak-anak tulis dua kalimah ayat dan di garis hukum. Okey, seterusnya kita akan lihat pula apa dia hukum-hukum tajwid yang perlu anak-anak menguasainya yeah. Suazah dah senaraikan di antara hukum-hukum tajwid yang ditanya uh, mengenai tajwid yeah, dalam soalan Anak-anak yeah. ha, hendaklah -anak menguasai hukum-hukum tajwid ini Okey, seterusnya yang terakhir ialah soalan mengenai soalan kebat Sebagaimana anak-anak telah tahu, soalan kebat adalah soalan yang paling mudah untuk anda anak mendapat markah penuh. Ya, Anak-anak ha, tinggal tulis sahaja. Fahamkan soalan dan terus tulis. Untuk pengetahuan anak-anak juga, soalan kebat ni mengandungi tiga aras iaitu aras rendah, aras sederhana dan aras tinggi. Okey, kita pergi satu persatu mengenai soalan kebat ya bila soalan kebat, jawapan memerlukan pengetahuan dan pemahaman anak-anak yang tinggi ya dan jawapan tu hendaklah ditulis dalam bentuk karangan pendek ataupun satu perenggan ataupun menggunakan empat titik ustazah so, lebih suka anak-anak Uh, bukan lebih sukalah uh, Suazah so sangat-sangat menggalakkan anak-anak untuk menjawab soalan kebat dalam bentuk empat titik ya? Ini untuk selamat, untuk mengelakkan daripada pertindihan jawapan anak-anak Okey, kemudian soalan kebat juga mesti ada intro ataupun pendahuluan kepada soalan Ya, uh, kena tulis pendahuluan terlebih dahulu dan untuk pengetahuan anak-anak juga jawapan untuk soalan kebat boleh kita ambil daripada stimulus yang telah diberi apa dia stimulus ni stimulus ni ialah penyataan ya uh, penyataan yang dibawa dalam soalan tersebut ya dan perlu diingat juga ya stimulus ini hendaklah diubah tidak boleh kalau kita salin bulat-bulat daripada soalan, dia jadi dah salin soalan. Ya, yeah? okay. Dan dalam soalan kebat juga mesti ada empat perkara ini untuk mendapat markah yang penuh. Yang pertama mesti ada isi, yang kedua mesti ada hura yang ringkas, yang ketiga hura yang lengkap dan yang keempat mesti ada kesimpulan ataupun cadangan kita ataupun olahan kita yang menarik. Ya, yeah? untuk melayakkan kita dapat markah penuh. Okey, kita pergi satu persatu anak-anak. Ya, dalam pada itu, dalam untuk sebelum kita membuat isi ataupun itu, langkah-langkah yang perlu anak-anak ambil untuk menjawab soalan kebat yang pertama hendaklah anak-anak menulis ataupun menggaris tajuk soalan. Ya, bila dah baca soalan kebat, garis tajuk soalan. Dalam soalan tu mengenai tajuk apa? Kemudian yang kedua, anak-anak hendaklah -anak garis kata kerja soalan. Ini bagi memudahkan kita mencari apa kehendak soalan. Yang ketiga, ditulis kehendak soalan. Apa maksud Sazah kata kerja soalan? Contohnya, bagaimanakah? Apa kata kerja soalan ni? Dia nak kepada cara. Dan barulah anak-anak tulis kehendak soalan iaitu cara. Ya? Bila anak-anak buat tiga langkah ni, insyaAllah akan memudahkan anak-anak faham soalan kebat tersebut dan memudahkan anak-anak menguasai soalan kebat untuk mendapat markah penuh. Ya? Ha, baiklah anak-anak, kita pergi satu persatu. Yang pertama, kita pergi kepada isi. Ya? Okey, fokus kepada kehendak soalan yang seperti tadi, Ustazah eh, cakap tadi. Ya? Kemudian, untuk pengetahuan anak-anak juga, semua jawapan soalan kebah adalah betul kecuali dua perkara. Yang pertama, tidak menjawab soalan dan yang kedua, bercanggah dengan syariat Islam. Yang ni sahaja salah. Yang lain semua jawapan pandai pada pandangan anak-anak yang berkaitan dengan soalan akan diterima. Ha, ha itulah sebab itulah Ustaz kata uh, tu uh, uh, pada Ustazah. Soalan kebah ni cukup senang kita mendapat markah ha cuba faham betul-betul jawab anak-anak jangan tinggal kosong okey kita lihat pula huraian ringkas apa dia huraian ringkas huraian ringkas ialah menerang kepada isi isi kita buat dah tadi kita terangkan balik bagaimana untuk menerang kepada isi ni kita guna penanda wacana apa penanda wacana yang kita boleh guna antaranya ialah contohnya kesannya hal ini kerana. Anak-anak ya? ha, boleh menggunakan penanda wacana ni. Ini antara contoh lah. Dan perlu diingatkan juga dalam mengguna penanda wacana, ada beberapa penanda wacana yang kita perlu elakkan daripada menggunakannya. Apa dia penanda wacana tersebut? Iaitu penanda wacana seterusnya. Selain itu, di samping itu, juga dan ya penanda wacana ini hendaklah dielakkan jangan guna ya sebab penanda wacana ini menggambarkan isi yang kedua ataupun yang seterusnya elakkan anak-anak kalau tak rugi sahaja anak-anak ya ulang-ulang isi yang sama sedangkan tidak ada pun apa ni huraian di situ okey seterusnya kita akan lihat pula huraian lengkap. Macam mana untuk membuat huraian yang lengkap? Ya, huraian yang lengkap ialah lebih menjelaskan lagi ataupun pengukuhan kepada huraian. Ya, lebih menjelaskan lagi. Tadi dah kita beritahu menghuraikan isi. Kemudian kita beri kuat lagi ya bagaimana untuk membuatnya okey kita guna penanda wacana juga tetapi penanda wacana yang berbeza dengan huraian ringkas ya bermaksud di sini sekiranya anak-anak dah menggunakan untuk huraian ringkas penanda wacana hal ini kerana untuk huraian lengkap anak-anak boleh menggunakan penanda wacana yang lain iaitu kesannya Eh, ataupun yang kalau huraian yang ringkas anak-anak dah telah menggunakan penanda wacana kesannya anak-anak boleh menggunakan untuk huraian lengkap contohnya ya eh, ha hendaklah kita menggunakan penanda wacana yang berbeza untuk menggambarkan hura, um, untuk menggambarkan huraian kita yang seterusnya ya eh, untuk menguatkan lagi kepada isi okey seterusnya untuk kesimpulan cadangan ataupun olahan menarik ya ha apa dia yang meliputi untuk kesimpulan ni ialah cadangan kita ya bagi ustazah cadangan adalah yang paling senang untuk anak-anak buat ya anak-anak boleh masukkan situ pepatah ataupun ayat Quran ataupun hadis okey dan perlu diingat di sini ya mesti berkaitan dengan soalan kesimpulan mesti berkaitan dengan soalan Okey, tidak boleh ulang isi dan soalan. Tak boleh ulang isi dan soalan. Bermaksud di sini anak-anak saling je isi anak-anak. Ya. Ha, ataupun anak, anak saling saja soalan. Ya, tanpa mengubahnya apa-apa. Itu tidak boleh. Ya. Ha, dan ustazah sangat-sangat uh, mengsyurkan anak-anak supaya mengguna cadangan ataupun kesimpulan ni fokus kepada tajuk soalan ya bukan kepada uh, isi kenapa begitu kerana sekiranya isi anak-anak salah kesimpulan anak-anak akan salah ya tetapi kalau sekiranya anak-anak buat kesimpulan ataupun cadangan kepada tajuk soalan yang kita telah tanda di awal tadi tu yang saya uh, dah Uh, so, uh, dah minta anak-anak uh, garis tajuk soalan kan uh, Jadi kalau sekiranya kita guna yang uh, tajuk soalan uh, InsyaAllah kesimpulan kita itu tepat okey Seterusnya anak-anak boleh guna penanda wacana untuk menggambarkan cadangan atau kesimpulan ni ialah adanya perkataan kesimpulannya oleh itu justeru impaknya atau mafhumnya ya perkataan-perkataan ha, gini untuk memudahkan kita menerimanya ya ha, untuk uh, mudah anak-anak menentukan bahawa anak-anak telah menulis kesimpulan okey contohnya ya yang saya buat di sini oleh oleh itu kita hendaklah agar apa-apa dia Okey di sini Ustazah juga memba telah membuat satu acuan ataupun tapak ya eh, untuk soalan kebah ini ini cadangan Ustazah sajalah anak-anak eh. boleh uh, tulis uh, intro dia dulu kemudian tulis isi tulis penanda wacana hal ini kerana tulis huraian ringkas, kemudian uh, penanda wacana untuk uh, huraian lengkap sama ada anak-anak ambil kesannya ataupun contohnya kemudian tulis huraian lengkap, kemudian penanda wacana oleh itu kita hendaklah tulis tajuk soalan, agar apa-apa untuk menguatkan. Kalau tak ada agar boleh tak? Boleh tapi kurang selamat. Yeah? Jadi bila kita tulis huraian uh, uh, apa dia kesimpulan tu ditambah dengan uh, kekuatan kita agar tu ini lebih selamat. Ini cadangan tapak yang anak-anak boleh guna ya. Ha uh, insyaallah kalau anak-anak ingat baik fahamkan soalan kebat tu memang senang untuk anak-anak jawab dan mendapat markah penuh. Okey, baiklah kita akan tengok pula uh, contoh soalan kebat. Contohnya, Suazah hampir daripada soalan perbezaan percubaan baru-baru ini, iaitu soalan mengenai stimulus dia, orang Islam adalah bersaudara. Okey, soalannya berdasarkan pernyataan di atas, bagaimanakah anda mengekalkan hubungan baik dengan rakan, rakan di sekolah? Ya, yeah. okey, langkah yang langkah yang perlu anak-anak lakukan yang pertama ialah dengan menggaris, Uh, tajuk soalan. Apa dia tajuk soalan di sini ialah mengekalkan hubungan yang baik dengan rakan di sekolah. Itu ialah tajuk soalan. Okey, yang langkah yang kedua ialah garis kehendak soalan. Apa dia kehendak soalan sini? Ya, yeah. kata kerja soalannya yeah. ialah bagaimanakah? Apa yang dikehendaki di sini? Anak-anak hendaklah -anak menulis bagaimanakah maknanya soalan ni hendak kepada cara. Ya, cara anda. Anda tu ialah anak-anak sendirilah, ya, anak-anak. Ya, pada individu. Okey, baik. Kita tengok jawapan yang telah diberi oleh rakan-rakan anda, iaitu ya, saya mengekalkan hubungan yang baik dengan rakan-rakan sekolah. Ini ialah um, intro yang diambil daripada soalan ya saya mengekalkan hubungan baik dengan rakan-rakan sekolah. Ini bukan lagi jawapan anak-anak. Jawapan dia mana? Mana isi dia iaitu dengan tegur menegur jika bertemu. Kemudian ditambah dengan penanda wacana hal ini kerana tegur menegur dapat merapatkan silaturahim dan mengelak permusuhan. Ini adalah huraian ringkas, ya. Contohnya penanda wacana yang berbeza dengan di atas tadi iaitu huraian lengkap dia ialah memberi salam dan bertanya khabar. Okey. Kemudian kesimpulan ataupun cadangan oleh itu kita hendaklah mengeratkan hubungan silaturahim. Ini diambil daripada tajuk soalan ya tajuk soalan iaitu mengekalkan hubungan yang baik ya ha. dia telah ubah daripada tajuk tu hubungan yang baik kepada mengeratkan hubungan silaturahim sesama rakan agar bahagia dunia dan akhirat ya ha. tepat jawapan ni dan mendapat markah penuh ya empat markah. Ini jawapan yang baik anak-anak. Jadi saya harap anak-anak sudah faham dan boleh menjawabnya dengan sepenuhnya. Ya. Uh, ulanglah anak-anak. Ni apa namanya? Uh, masa anak-anak telah suntuk ya untuk uh, menghadapi peperiksaan. Jadi uh, besarlah harapan Ustazah anak-anak dapat Um, melihat ataupun memahami apa yang telah kita ikuti sepanjang masa ini mengenai teknik-teknik ataupun cara-cara untuk menjawab soalan SPM. Dan saya doakan anak-anak dapat uh, menjawabnya dengan baik dan jawapan anak yang kreatif ya yeah, dan mendapat kejayaan yang cemerlang dalam SPM nanti insyaAllah. Sekian saja daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.